Lawatan kami guru-guru literasi keuangan BNN KPM ke mana? Ke Malaysia, Bank Negara Malaysia. Jadi jom kita tengok apa yang menarik. Jadi di luar bangunan Bank Negara Malaysia, kita tengok apa yang menarik. Saya ada perasaan bila selesai sampai. Puan Sia macam mana? Tak tengok 1 juta sebab saya tak ada 1 juta. Bukan tipu ya, memang ada? Tak ada. Aku salah tengok 1 juta. Ya, okey, kita tengok 1 juta. So, pastikan sampai ini, follow kami untuk lawatan ke BNM. Thank you, BNM Negara Malaysia. Cuba lagi. Hai semua, kita akan melawat Museum Negara. Jangan lupa, okey, tengok bagaimana mereka begitu semangat. Lambat sikit, lambat sikit, lambat sikit. Dia orang ni sebenarnya nak tengok duit 1 juta. Ya kan, ada 1 juta? Duit 1 juta. Okey, jom kita jalan, jom gerak. Itu dia. Kita ambil gambar gerak-gerak untuk mereka melawat museum. Melawat museum negara pula. Melawat museum bank negara. Okey, semangat sekali. Alright, jom kita tengok. Okey, kami di Galeri Bank Negara untuk sama-sama kita sertai taklimat petang ini. Okey, selamat datang ke Bank Negara Malaysia. Kami bersama-sama akan melawat ke tingkat 3 Bank Negara Malaysia. Bersama anda sudah tiba. Keluar dulu. Naik lift pun buat video kau. Jangan tertinggal kan. Alright. Jom Adin. Okey, jom. Apa sekarang ni di apa ni? Galeri. Ini ialah galeri seni. Okey. Bank Negara. Aha. Yang kita pamerkan ni daripada Chong Lai Tong daripada tahun 1985. Dia pakai ni cat akrilik. So kebanyakan mereka ni saya tolong jangan pegang lukisan lah. Jangan pegang. Yeah. Okey. So korang jangan pegang lukisan. Tengok je, okey. Tolong jangan pegang. Jadi high value sebenarnya. So okay, kalau pegang tu dia punya value. Okey. Assalamualaikum. Hari ini kami berada di tingkat 3 di mana di museum Bank Negara ini dipaparkan lukisan cat yang kita tidak dibenarkan untuk touch, tak boleh pegang. Kalau pegang dia akan memberi impak ataupun menjejaskan kualitinya. Jadi di sini lah kita lihat pasukan kami guru literasi kewangan bersama rombongan sedang buat lawatan ke arah 3 museum Bank Negara Malaysia. Memang cantik. Okey, kita akan tengok dulu. Okey. Okey, wow, cantiknya. Hai. Okey, korang dari mana ni? Korang dari KPM. Iaitu kumpulan guru literasi kewangan kan? Ya, betul. Berada kat mana ni? Sasana Kijang. Apa dia? Sasana Kijang di aras 3 iaitu galeri lukisan. Wah, cantiknya. Aha. Aku dan alam ini tasik sini. Aha. 99. Yeah. So apa perasaan bila berpeluang mari tengok? Excited. Okey, so lepas ni kita banyak lagi nak tengok duit 1 juta. Okey, apa-apa pun lambai bye. Bye. Jom ke mana? Okey.
Dan kau nak kenal, ini dia cikgu gali lubang terbaik. Okay, alhamdulillah hari ini kami berada di galeri Numismati, iaitu galeri yang meletakkan duit daripada awal dicipta hingga hari ini. Cukup banyak informasi berkaitan dengan kewangan di galeri ini. Jom kita masuk dengan dalam. Bahaya ni. Okay, last destination kita iaitu Terowong Wake di Band Negara. Jom kita masuk tengok. Jadi terowong ini dibina dengan pelbagai jenis nilai mata wang kertas di seluruh dunia. Jom kita explore. Kawan-kawan, lambai lah, lambai. Terowong duit, mata duitan, mata duitan. Ini mata duitan, ini mata duitan. Jadi apa-apa pun, siapa yang tak ada duit, pandai-pandai lah ya. Berji macam tak boleh korek. Jangan korek-korek. Ini Malaysia je ni. Okey, itulah dia terowong duit daripada duit kertas yang menarik di BNN. Terima kasih, jumpa lagi di Mak Belanja. Cabaran 1 juta. Duit mana? Sibu sini. Okey, rasa seronok kan? Kita dah habis buat rawatan. Ke mana ni? Bank Negara Malaysia. Kita berlawatan ke Galeri Bank Negara Malaysia. So, macam mana perasaan doktor? Okey tak bawa diorang tengok suku? Diorang suku lah. Baguslah. I rasa this one is memang opportunity yang terbaik lah. Sebab kalau kita nak datang sendiri susah kan? Bukan senang kan? Lepas tu kita tak banyak buat pendaftaran. Semua Bank Negara Malaysia punya kawan yang uruskan untuk trip hari ini. Okay, so enjoy lah. Yeah. Terima kasih kepada Bank Negara dengan KPM, BK. BBK. Dah banyak sangat tengok duit, tak ingat dah. Jom kita tanya cikgu-cikgu kita. Okey, kita tanya cikgu-cikgu kita. Perasaan bila dapat rawatan ke museum? Seronok. Rasa banyak duit tak? Rasa macam duit sendiri. Okey, so itulah dia sesi rawatan kami ke Bank Negara. Dan kami berasa menjadi orang kaya seketika. Yes, jumpa lagi. Thank you. Bye.